kami pula. Ready, ready, ready. Daddy dah tahu. Panggil Daddy, panggil Daddy. Daddy, kering kau slide. Kering kau slide. Sentuh. Naik pula, sandi pula. Haa, jom. Sekejap, dia lagi. Dia waiting for you. Like go, jump. Go, careful ya. Ini sih. Sudah. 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 Oh, you can have it. Wait, wait. Okay, go. You have a bun, you have a bun. Oh,
go. Be careful! Hey. I'm so scared, this one! Apa sini, you can play bro! It's okay, you guys go down! Apa? Okay, go! Come on! Kan nak tengok ni dekat YouTube? Baby, come on. This route. Go. Be a Spider-Man. Mami, cepat. Ada poster datang. Jadi kenapa Mami cepat? I'm right. It's okay, you go first. I'll be right at your back. Go. Move. What? Lawan ngambang. Saya punya bulat tu. Bomber. Tapi apa kena bayar kat atas? Thank you.
tablet, kau lewat. Go. Swing, swing. Swing. Okay, good job. Swing sama. Swing, swing. Good job. Okay, good job.